kamu gunakan kayu kuih. Dan Sakta, gunakan ice effect. Teruk ni. Mereka tu dalam kesusahan. Karno pula. Giliran awak. Gunakan Fury Cone. Kumpul api datang sini. Lari. Salah. Baik mereka bertiga tak apa-apa. Apa? Mereka bertiga masih belum tumbang lagi ke? Kita akan serang mereka lagi sekali. Sabu, serang! Hanky, armor defense! Apa? Mereka tahan serangan kita. Hadi, ha? Nampaknya kuasa awak masih hebat. Ya, dapat bertahan sekejap je. Awak perlu lawan. Brachio, Light Reaper! Ada banyak lagi episod dalam channel YouTube kami. Type Dino Trainers dan tekan butang subscribe.